Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wal'aqibatu lilmuttaqin. Wabihi nasta'in. Ala umuri dunia wa din. Ashadu an la ilaha illallah. Wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibil karim. Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Wa ala alihi wa ashabih. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmidin. Amma ba'duh bersama lagi kita pada hari ini dalam al kuliah dan tajuk kita pada pada kali ini sangat menarik sangat best insyaallah macam mana nak sedekah untuk kaya bersedekah untuk kaya kaya dunia kaya akhirat oh subhanallah semua orang nak dikaya kan semua orang nak kaya macam-macam cara orang buat untuk jadi kaya Hari ini kita nak belajar selalasil Muhammad macam mana salah satu daripada cara untuk jadi kaya ialah dengan kita bersedekah. Allah menyebutkan tentang perintah sedekah dalam Al-Quran. Allah sebut dalam Al-Muslih surah Al-Baqarah ayat 271. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innutu bisadaqati faniyammahi wa in tufuha wa tuhtual fuqara ahwa Fahuwa khairul lakaum, wakafiran kum min syyatikum, wallahu bima ta'amluna khair. Yang bermaksud, kalau kamu zahirkan sedekah-sedekah itu, yang secara terang-terangan, maka yang demikian itu adalah baik, yang untuk menjadi contoh dan teladan kepada orang lain. Dan kalau pula kamu sembunyikan sedekah-sedekah itu, serta Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sallallahu alaihi Muhammad. Dan kamu berikan sedekah itu kepada orang-orang fakir miskin maka itu adalah lebih baik bagi kamu dan Allah akan menghapuskan daripada kamu sebahagian daripada kesalahan-kesalahan kamu. Dan Allah menyebutkan lagi dalam Al Quran ini pan yang kita boleh ambil yang cerita tentang macam mana Allah nak gandakan harta kita dengan bersedekah. Surah Al Hadid ayat ke-18 a'udzubillahi minasyaitonirrajim innal musaddiqina wal musaddiqat wa aqradullaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim Allah sebut yang bermaksud sesungguhnya orang-orang lelaki yang bersedekah dan orang-orang perempuan yang bersedekah serta mereka memberikan pinjaman kepada Allah sebagai pinjaman yang baik. Akan digandakan balasannya. Yang ini dengan berganda-ganda banyaknya. Dan mereka pula akan memperoleh pahala yang mulia. Tuan-tuan, subhanallah. Kalau ada orang offer dekat kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada orang offer dekat kita. Mailah masuk investment dekat kami ni, Kami nak bagi 10%. 10% tuan-tuan. Mana ada bank bagi 10%. Kalau orang bagi 20%. Kalau kita kira masuk RM1. Salli ala sayyidina Muhammad dapat 20 sen. Kita masuk 100 ringgit dapat selia sumat 20 ringgit. Masuk 1000 ringgit dapat 200 ringgit. Tapi ada tak orang nak bagi dekat kita satu investment yang gandaannya 700%. Persen? 700% persen, Subhanallah Saya cuma 700% persen. Allah bagi dekat kita Daripada sedekah-sedekah yang kita keluarkan Gandaan Ganjaran 700 peratus. Seringgit kita masuk kat dalam sebagai sedekah kita, Allah gandakan 700 ringgit. Seribu kita dapat tujuh, uh, tujuh, kalau uh, kira sendiri lah tuan-tuan. <laughs> subhanallah, memang subhanallah tuan-tuan, gandaan yang begitu banyak yang Allah nak bagi kita, cumanya satu benda saja tuan-tuan, dengan sedekah ni. Apa dia? Iman. Hanya orang yang beriman saja mampu untuk bersedekah. Sebab Nabi SAW sebut, Allahumma salli ala SWT, Nabi kata apa? Sodaqatun burhan. Sedekah itu bukti. Kalau tadi kita masuk dekat bank, kita nampak bank statement dia, tuan-tuan. Semua Allah Tapi dalam bab sedekah, kita tak nampak bank statement dia. Allah janji dekat kita subhanallah nu habuan yang Allah nak bagi bukan setakat dunia Allah nak bagi dekat kita dekat akhirat yang kita tak nampak Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kita tak nampak kelebihannya melainkan iman kepada Allah subhanahu wa taala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad maka tuan-tuan bila kita bersedekah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad apa yang akan kita dapat gandaan-gandaan pahala dan kebajikan subhanallah bukan setakat dunia bahkan di akhirat lebih-lebih lagi akan kita dapat selain Allah Subhanahu Cuma yang macam itulah iman. Ada orang subhanallah saya cuma kalau dia nampak maka dia akan bagi. Tapi masalah dengan sedekah ialah benda yang kita tak nampak. Ada orang jadi kaya dengan sedekah. Dulu ada seorang yang jumpa dengan saya tuan-tuan. Saya -tuan. -tuan ni cerita pengalaman. Dia kata, "Ustaz nak buka madrasah?" "Ya, saya nak buka." Waktu oh, saya mula-mula nak buka madrasah dulu ni. Saya kata, "Saya nak pakai Al-Quran." Oh, berapa usah nak pakai Quran? Saya ingat saya nak pakai solat si Muhammad apa ni dalam saya ingat 30. Saya nak beli Quran 30 biji. dia kata kata saya usah nak duit kan nak, nak Quran. Saya kata kalau usah kalau tuan boleh bagi duit, saya belilah beli benda-benda yang lain lagi. Kita usah nak pakai dalam berapa? Saya ingat saya nak pakai dalam RM300. Saya sebut macam tu. Saya ingatlah harga dia. Lebih kurang RM300 saya kata. Dia kata, dia panggil dia, dia punya sekretari dia, dia panggil dia punya account dia. Dia kata, bagi dekat Ustaz, tulis dekat Ustaz, cek RM5,000. Tuan-tuan, tak lama lepas tu, lebih kurang dua minggu, lebih kurang macam tu lah kot, saya jumpa dengan dia. Dia jumpa, duk, duk minum sekali kat Syah Alam tu. Dia sebutkan saya, dia kata, Ustaz, Ustaz tahu tak apa yang berlaku? Saya tak tahu. Dia kata, Ustaz, satu fail tender projek yang saya masuk, yang nilainya lebih kurang 10 juta, Ustaz rejected. Dah reject dah, fail tu dah ikat dah, dah seal dah. Dah, dah reject dah, dah tak panggil bincang lagi dah. Ustaz tahu apa dia buat? Dia boleh buka balik fail tu subhanallah, panggil balik table balik dan offer balik kepada kami dengan nilai 13 juta. Kalau dapat 10 juta tu pun tak apa dah Ustaz. Ustaz, saya pi ke masjid, saya duk solat Jumaat. Saya tak tahu nak buat apa. Syukur tu tak kena cerita. Saya i'tikaf dekat masjid subhanallah saya kata nak tak gertilah nak letak macam mana bentuk kesyukuran. Ustaz, saya bagi RM5000, saya dapat 13 juta ringgit. Tuan-tuan subhanallah semail bila kita dengar kisah-kisah yang macam ni ini janji-janji Allah yang Allah kata dia akan bagi. Orang yang bersedekah pasti akan dapat subhanallah. subhanallah. Cuma kita macam mana kita nak letak keyakinan yang sungguh-sungguh bahawa subhanallah Allah tak pernah mungkir janji dia kepada orang-orang yang bersedekah. Tuan-tuan bila kita dengar kisah macam ni maka kita nak sedekah Lepas tu solat ada dia ada orang yang buat sedekah tentang tuan sebab dia panggil apa? Dia panggil Allah Subhanahu. Dia dia dah rasa dah kelebihan-kelebihan daripada sedekah. Ada satu kes tu tuan-tuan Subhanahu dia perbuat program. Dia buat program uh, macam keusahawanan lah, macam program program motivasi keusahawanan. Lalu ada seorang anak muda ni umur dia 20 lebih je ya, tuan-tuan. Dan subhanallah dia Allah Subhanahu Jumaat dapat sales dia sales dia 1 juta lebih sebulan anak muda lagi. Lalu dia pun orang tanya lah dekat dia apa apa tips-tips dia. Dia kata subhanallah saya lihat si Muhammad. Tips dia ialah setiap hari saya pergi ke masjid. Saya akan buka wallet saya. Saya akan tengok nilai duit nilai yang paling besar dekat dalam uh, apa ni wallet saya tu dan duit yang paling besar itulah yang saya sedekahkan dia kata. Kalau buka-buka ada note RM50, RM50 ah, lah saya sedekah. Kalau buka-buka ada note paling besar sekali RM100. RM100. Ha, kita cari yang paling kecil. Kan? Subhanallah. Korek sampai ke dalam tu. Jumpa jumpa RM1. Kalau jumpa RM10, rm sen lagi kan? Sebab Allah, dia cari note yang paling besar. Dia kata, tak payah tunggu lama. Allah bagi segera. Dengan segera Allah akan bagi. Salih Allah S. Muhammad. Ha, ada seorang tu, dia pun tuan-tuan apa? Dia buat dia nak tiru macam mana yang orang ni buat. Saling ada yang memakai tuan-tuan. Lalu subhanallah, dia pergi dekat dia pergi dekat masjid hari itu. Dia buat keluar duit yang paling besar sekali. Menggigil tangan dia, dia kata. Subhanallah. Lalu dia kata, tuan tak lama, ya Allah Rabbi. Kurang sebulan sahaja. Allah gantikan dengan saham dia melonjak naik dan dia dapat jauh lebih banyak daripada apa yang sedekahkan. Bila kita dengar-dengar inspiring stories macam ni, kisah-kisah yang memotivasikan kita untuk bersedekah, Tuan-tuan, subhanallah salib semamat. Maka kita jadi semangat untuk bersedekah. Tetapi kita ingat bahawa subhanallah nilai dia yang bersedekah dengan iman dengan kita yang bersedekah untuk tiru dia itu tak sama. Macam kisah yang berlaku pada seorang sahabat. Bila Nabi SAW kata, nanti akan ada 70 ribu umatku yang akan masuk syurga tanpa hisap. Nabi cerita pada sahabat semua, dengar Nabi SAW cerita. Lalu ada seorang dia angkat tangan. Dia kata, Rasulullah doakan saya jadi jadi orang tu Nabi kata kamu Ukasyah termasuk dalam kalangan mereka. Oh seronok dia. Tiba-tiba ada seorang kata apa? Dia daripada belakang dia angkat tangan. Rasulullah, boleh tak tolong doakan saya uh, masuk uh, masjid dalam kelompok tersebut. Lalu Nabi kata apa? Ukasyah telah mendaui kamu. Okey, apa beza dia antara orang pertama dengan orang kedua? Orang pertama tadi dia minta dengan iman. Dia tak ada apa-apa reference dekat depan dia melengkan perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia nak pegang dengan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad maka dia minta dekat Nabi sedangkan orang yang kedua dia minta sebab dia nak ikut orang yang pertama beza di antara orang yang bersedekah dengan iman dan orang yang nak tiru ataupun mengambil salit. contoh daripada orang-orang yang berjaya disebabkan oleh sedekah mereka nak bersedekah sedekah dengan iman. Sebab betul Nabi SAW sebut Subhanallah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi SAW sebut tentang uh, asodah burhan. Sedekah itu bukti iman. Hanya orang yang beriman saja mampu untuk bersedekah. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kita akan biasa nampak bila kita bersedekah, duit kita akan kurang. Harta kita akan berkurang dengan sedekah. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Allahumma salli ala sayidina Muhammad, Allahumma salli" bahawa apabila kita bersedekah Allah akan gantikan dengan yang lebih baik Allah sebut dalam Quran wa ma anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuh Allah sebut apa Allah mustaali ala al sayy Muhammad dan barang dan barang apa yang kamu sedekahkan maka Allah akan menggantikannya Siapa sebut Allah sebut dalam surah As-Saba ayat ke-39 dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pula menyebutkan bahawa Allah mustaali ala al Sayy Muhammad Allah mesti Muhammad manaqasat sadaqaton min mal tidak akan berkurang harta orang yang bersedekah bahkan dalam sebuah riwayat yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tidak akan berkurang rezeki orang bersedekah kecuali bertambah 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 jadi kalau lani nak percaya siapa nak percaya kita yang bagi itu, Ataupun kita nak percaya apa yang Nabi SAW sebut. Kalau kita duit dalam duit dalam akaun kita ada seribu ringgit. Lalu kita sedekah seratus ringgit. Yang tinggal dalam akaun kita apa? Sembilan ratus ringgit lah. Nah, itu yang kita nampak. Kalau kita ada sepuluh, kita sedekah satu. Yang tinggal kat kita apa? Sembilan. Itulah yang kita nampak. Salih Rasul Muhammad. Sebab tu kita sayang dan kita takut nak bagi. Pasal apa kita takut nak bagi? Pasal kita duduk nampak dia kurang. Tapi tak Allah kata kurang ganti dengan yang lebih baik. Nabi SAW kata takkan berkurang, takkan berkurang. Bahkan bertambah, bertambah, bertambah. Habis kita nak percaya kat siapa ni? Kita nak percaya kat Allah ke? Kita nak percayakan Nabi ke? Ataupun kita nak percaya dengan apa yang kita nampak. Inilah bandingan iman tuan-tuan. Bandingan apa yang kita nampak dengan apa yang Nabi SAW sebut. Sekarang ni mari kita ubah tengok. Ubah apa tuan-tuan? Kita ubah, kita kali ni kita nak pegang dengan apa yang Nabi kata. Mau keluar tengok, bagi tengok. Miskin tak? Tak pernah ada orang jatuh miskin disebabkan sedekah. Saya nak ubahkan radiyallahu anhu. Dalam perang tabuk. Dia keluarkan sedekah dengan apa yang ada padanya tuan-tuan. Keseluruhan daripada apa yang dia ada. Bila ditanya kepada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, apa yang kamu ada, apa yang tinggal kepada kamu setelah kamu sedekah ni? Sayyidina Ali Muhammad yang tinggal dekat dia kata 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 Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an Allah dan Rasul je. Allah dan Rasul. Tuan, tuan boleh bayang apa yang kita ada? Kita ada kereta, kita ada rumah kita, duit dalam akaun mungkin ada 10 ribu ke 20 ribu ke, apa-apa yang kita ada itulah. Bila orang minta, kita bagi semua. Kereta kita bagi, duit dalam akaun bagi subhanallah rumah kita bagi apa kita bagi subhanallah mampu tak buat macam tu confirm tak mampu tuan-tuan confirm tak mampu tapi itulah yang dilakukan oleh sayyidina ubakar radhiyallahu anhu Allahu rabbi adakah kita dengar kisah sayyidina ubakar tu miskin lepas tu tak tak ada dalam perang tabuk tuan-tuan Allah s.w.t sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam abdurrahman bin auf kita bila sebut Allah Masa ni, siapa nak sedekah, siapa nak sedekah? Dia bagi tuan-tuan, Sonia Salih Allah Masa sepuluh ekor kudanya yang paling mahal. Atau mula riwayat lain, sepuluh ekor unta yang lebih mahal, yang paling mahal. Bukan setakat itu, siap dengan Allah Masa Ahmad, Allah Masa dengan kelengkapan-kelengkapan yang sempurna. Kalau seekor itu dah nilainya lima ribu, subhanallah, dia bagi dekat Nabi SAW sepuluh ekor. Kemudian, dia tanya lagi. Uh, kemudian dia buat announcement lagi. Siapa-siapa yang nak sedekah lagi, siapa-siapa lagi. Dia kata nak, nak lagi Rasulullah, dia bagi lagi 10 ekor. Kemudian Rasulullah nak lagi, dia bagi lagi 10 ekor. Sampai dalam riwayat menceritakan mencecah 300 ekor. Unta ataupun kuda yang komplit set. Sadiq al dan siap untuk dibawa untuk peperangan. tu nak kira tengoklah. Kalau 300 kali dengan 15 ribu, Sadiq Al-Simad, Berapa? apa Ay itulah ayat tu lah tuan kira tu saya pun tak nak kira dah tuan-tuan seolah tapi banyak sungguh adakah kita mendengar sena Abdul Rahman bin Auf uh, jatuh miskin lepas daripada sedekah sampai sampai demikian banyak punya saudara sedekah yang dia bagi tak tak akan berkurang harta orang yang bersedekah Nabi SAW sebut, kita ni dengan berani dengan tak berani ya tuan-tuan. Kalau macam tu solat Jumaat, ada orang mai masalah Allah masalah al nak sesuatu dekat kita, kita bagi. Bagi. Allah masalah Jumaat. Al tuan-tuan yang dirahmati oleh sekalian. Waktu saya nak buka waktu saya nak uh, madrasah saya dah berjalan hari tu. Uh, seronok juga nak cerita pengalaman-pengalaman ni kan. Ada seorang tuan-tuan Allah masalah Allah Rasul Muhammad makcik yang duduk dekat madrasah saya. Biasa makcik-makcik yang duduk dekat dekat pondok-pondok ni kadang-kadang orang pencen, orang yang biasa kerja kerajaan ada pencenlah. Uh, tapi makcik ni tak makcik ni orang miskin tak ada tak ada kenderaan bahkan tak ada apa tak ada apa-apa harta pun tak ada satu hari bila kita buat wakaf kita buka wakaf untuk uh, jalan untuk masuk ke madrasah sallallahu so, alaihi wasallam saya ingat waktu tu kita perlukan sekitar 200000 uh, buatlah collection makcik ni satu hari di contact uh, staff kita dia kata boleh tak tolong bawa makcik pergi dekat bank nak buat apa kita nak pergi buat keluar duit sikit untuk bagi wakaf dia pun buat keluar 400 dan keluar slip baki. Tahu tak dalam akaun dia ada berapa? Ada baki RM200. Maksudnya tuan-tuan, duit yang dia ada hanya RM600. Dan itulah semata-mata harta yang dia ada. Tak ada apa dah. RM600 tu je yang dia ada tuan-tuan. Dan dia mampu untuk sedekahkan RM400. Maksud dia apa? Maksudnya, lebih daripada 50% daripada harta yang dia ada dia mampu untuk infak tuan-tuan. Inilah orang kaya yang sebenar-benarnya. Lah itu tuan, tuan boleh bayang tak berapa total total up berapa jumlah harta yang tuan-tuan ada dengan nilai rumah kita, dengan duit dalam akaun kita saling ala Rasul Muhammad dengan nilai kenderaan yang kita ada sebagainya tuan-tuan total up dan tuan-tuan cuba nilai balik mampu tak kita bagi kalau jumlah yang kita ada tu 100 ribu mampu tak tuan-tuan bagi separuh daripada harta tuan-tuan untuk tuan-tuan sedekahkan Berapa? ribu ringgit untuk kita sedekah. Tak mampu tu tuan, tuan. Subhanallah. Sebab apa? Sebab lagi banyak harta yang kita ada, lagi ketakutan dalam hati kita untuk kita infak. Kenapa demikian? Sebab kurangnya iman kita atas apa yang Allah janji, Allah akan ganti dengan lebih baik. Kalau Allah janji, Allah, salam Allah, man asdaqa min Allahi haditha. Perkataan siapakah yang lebih benar lagi daripada perkataan Allah SWT? Allah mesti akan ganti. Allah mesti akan bagi. Tapi kita tak percaya. Nabi SAW sebut, takkan berkurang harta orang sedekah. Betul tak akan kurang. Tapi saya nampak kurang Ustaz. Kita nampak kurang. Allah kata tak. Nabi kata tak. Maksudnya kita masih kurang iman kita kepada Allah, masih kurang iman kita kepada Nabi SAW. Atas apa yang dijanjikan oleh Allah dan Rasul? Tapi tu macam mana tuan? Sallallahu Alaihi Wasallam satu hari ada seorang sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallallahu Alaihi Muhammad buat kenduri kahwin. Nabi SAW, Allahumma Sallallahu Alaihi Wasai'na Muhammad, duduk dalam majlis tersebut. Tiba-tiba datang seorang Arab bedui. Uh, Arab ni dipanggil apa? Arabi dia panggil. Arabi ni orang asli lah. Kita bahasa kita dekat dekat ni orang asli lah. Dia tentang tuan salat Jumaat, dia nampak orang doa ramai-ramai macam tu. Dia masuk celah-celah orang tu. Dia kata ni apa duk kecoh-kecoh ni? Apa duk kecoh-kecoh ni? Dia kata orang Sel salat Allah Subhanahu Allahumma Allah Subhanahu Muhammad. Uh, ni ada Rasul SAW, ni ada Nabi Muhammad SAW. Oh, dia kata orang ni lah yang aku cari sangat ni. Orang ni yang aku cari sangat ni. Dia pergi masuk celah-celah orang, dia kata apa? hai hey, Muhammad, eh, hey. Kalau tak kerana orang panggil aku ni orang yang gelojoh. kaum aku panggil aku orang gelojoh. Kalau tak kerana tu, aku dah penggal kepala kamu. Kamu ni lah yang duk pecah belah masyarakat apa semua. Dia duk kata-duk kata kat Nabi macam-macam. Lalu tuan-tuan, Allah SWT ala si Muhammad. Allah SWT sempat. Saya nak Omar ada waktu tu. Saya nak Omar kata apa? Rasulullah bagi saya settle dengan orang ni lah. Lebih kurang macam tu kan. Saya nak Omar ni boleh takat. Nabi kata tidaklah. Omar kata sabar. Tidaklah seorang Nabi itu diutus melainkan dengan kelembutan. Jangan Panggil dia mai ni. Lalu dia kata, wahai Arabi, apa yang kamu nak? Kamu datang buat kecoh-kecoh, tuduh aku dengan macam-macam tuduhan dalam majlis aku ni. Apa yang kamu nak sebenarnya? Lalu orang Arab Badui tadi, dia kata apa? Allah SWT, dia kata, dia kata macam tu. Dia kata, hai, hey. kita kamu cakap banyak pula. Dia kata macam tu, lebih kurang dekat Nabi SAW. Dia ambil ni, bewak dhob yang ada dekat dekat sarung baju dia ni. Dia ada sekur bewak ni dia ambil dia nak makan sebenarnya. Dia, nak, dia, Baru dia nak makan dia nak bawa balik rumah dia. Dia ambil bewak dok dekat tangan dia, dia kata apa? Eh Muhammad, kalau bewak dok ni boleh beriman kepada kamu, aku akan beriman kepada dia. Dia lempar bewak dok tu depan Nabi SAW. Tiba-tiba Nabi SAW cakap dengan bewak dok tu. Kamu ni siapa? Aku ni siapa? Dia kata, aku ini, Rasulullah Alaihi si Muhammad, hamba Allah. Tuhan yang memiliki sekalian alam ni. Aku ni siapa? Kata Nabi SAW. Dan engkau adalah Rasul utusan Tuhan sekalian alam. Aku beriman kepada kamu bila dia dengar dengar bewakda tu beriman sallallahu alaihi wasallam si arab bedui ni pun pun dia kata apa aku tadi aku datang dan tak ada manusia yang paling aku benci melenggang engkau sekarang ini engkaulah manusia yang paling aku cinta kata orang arab bedui tersebut lalu tuan-tuan allahumma sallallahu alaihi wasallam ala apa yang berlaku dia masuk islam Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Nabi SAW sebut apa tuan-tuan? Nabi SAW kata, Subhanallah, Sallallahu Alaihi Wasallam. Muhammad. Ni sahabat kita ni masuk Islam. Ada tak siapa-siapa yang nak bersedekah ni? Ada tak siapa-siapa yang bersedekah? Lalu berebutlah tuan-tuan Allah SWT sahabat-sahabat Nabi SAW Alaihi Wasallam mula menghimpunkan harta-harta mereka untuk mereka bersedekah. Salih ala Muhammad. Wahai orang Arabi ada tak kamu ada harta tak dia kata aku ni tak ada orang yang lebih miskin daripada aku daripada Bani Sulaim melainkan akulah yang paling miskin sekali sahabat-sahabat ada siapa-siapa sahabat -sahabat nak sedekah mereka pun mula himpun-himpun-himpun harta Salih si Muhammad yang mereka ada kemudian mereka bersedekah ramai-ramai dekat sahabat yang baru masuk Islam tadi ni Selesai dia bagi Abdul Rahman bin Auf pergi jumpa Nabi SAW Tahu dia kata apa? Wahai Rasulullah Tadi saya bagi dekat dia Unta yang paling istimewa Yang saya dapat waktu balik daripada peperangan Satu harta rambasan perang uh, Unta yang paling istimewa yang saya ada Bukan setakat itu Unta itu pula sedang bunting Anytime dah nak dapat anak Maksudnya kalau dia dapat nanti dia akan dapat dua ekor unta Lalu kata Nabi SAW Wahai Abdul Rahman, kamu cerita dekat saya apa yang kamu bagi dekat dia. Meh, saya nak cerita dekat kamu apa yang Allah akan bagi dekat kamu. Unta tersebut nanti akan jadi unta yang lehernya daripada permata. Tubuhnya daripada permata-permata syurga. Dan kamu akan menaikinya. Dan dia akan membawa kamu melintas titian sirat. Laju. Saling seperti kilat yang menyambar. Dan semua orang yang berada di masyar. Nanti akan cemburu kepada kamu. Itulah contoh sahabat yang tadi bagi kenderaan paling istimewa yang dia ada. Sebab apa? Sebab dia tahu dia takkan hilang harta tersebut. Itu akan jadi hartanya subhanallah di dunia bahkan nanti di akhirat Allah akan gandakan dengan gantian yang lebih baik. Tuan-tuan subhanallah. Ini salah faham kita tentang harta ataupun milikkan kita. Tuan-tuan Allah SWT, kalau tuan-tuan sayang kepada harta yang tuan-tuan ada, tuan-tuan sedekah. Sebab itulah yang akan jadi harta kita yang benarnya Satu hari Nabi SAW balik ke rumah. Bila Nabi balik, Nabi SAW balik ke rumah. Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha cerita. Dia kata, tadi ada orang mai bagi daging uh, daging kambing. Daging kambing. Bagilah daging kambing kat Nabi SAW untuk Nabi makan. Dia kata, tapi ada orang mai minta sedekah. Ramai orang mai minta sedekah. Lalu aku bagilah kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha. Bagi ke orang ni sikit, bagi ke orang ni sikit, bagi ke orang ni sikit. Semua dah jadi hak orang Rasulullah. Yang tinggal dekat kita ni bahagian betis ni saja. Satu ni aja Yang tinggal ni hak kita yang ni aja Apa Nabi SAW kata dekat Sena, Sena Aisyah Anha. Dia kata kamu salah dia kata. Sebenarnya hak kita yang sebenar-benarnya ialah hak kita yang kita bagi dekat orang tu. Itulah hak kita yang sebenar-benarnya. Sedangkan yang ada dekat kita ni, ini belum tentu jadi hak kita lagi. Mungkin dia rosak, mungkin sekejap kita nak makan-makan sekejap. Allah SWT, apa ni uh, apa uh, tak boleh nak telan muntah balik macam-macam keadaan sallallahu alaihi wasallam yang ada pada kita tu belum tentu jadi hak kita tapi yang kita telah kita sedekahkan itulah sebenar-benarnya hak kita macam mana kita nak ubah kepahaman kita tentang konsep sedekah yang kita bagi pada orang itu sebenarnya itulah hak kita yang sebenar-benarnya dan apa yang ada pada kita sisi kita ni belum tentu sallallahu alaihi wasallam berkekalan tuan-tuan mana yang yang ada dekat dunia betul-betul hak kita? Kita kata Ustaz, tu rumah tu lah yang saya ada Ustaz. Ha, Ustaz Jumat. Ah, rumah mana? Ha, tu rumah tu, rumah tu yang dua tingkat tu, itulah rumah harta saya Ustaz. Tuan-tuan, kalau takdir tuan-tuan mati esok, tahu tak rumah tu? Dapat kat siapa? Tuan-tuan masuk kubur ke rumah tu? Tak. Anak-anak kita mesyuarat lepas kita mati. Nak buat macam mana rumah ayah tu? Yang tu nak faraid, takkan nak bagi sama banyak. Tahu apa dia buat tuan-tuan? dia pacak dekat depan rumah kita fosil. Fosil. Sani Alaj Muhammad. Dan akhirnya duit duit tu kalau betul hak kita, dia nak jual tak boleh. Dia kata apa? Kenapa tak jual rumah tu? Oh itu hak ayah saya. Ayah dah mati dah. Tak ada hak dia lagi dah. Maka nak bagi dia jadi hak kita sungguh-sungguh tuan-tuan. Tuan-tuan sedekah. Bukan suruh sedekah rumah tu. Dia nak cerita apa yang kita ada. Yang kita sayang sangat-sangat. Sedekah. Allah Pusat Dengan sedekah itu Dia benar-benar menjadi hak dan simpanan kita Di dunia hingga akhirat Maka tuan-tuan Kita boleh mengambil pengajaran Salih Adha Cermat Selain daripada kita menggantikan Kita Allah akan gantikan harta-harta yang kita ada Kelebihan-kelebihan yang kita ada Dengan kita bersedekah Salih Adha Cermat Selain daripada itu Apa kelebihan yang kita boleh dapat Dengan kita bersedekah Yang pertama Sedekah akan menghapuskan dosa-dosa yang kita ada kita banyak buat dosa dalam hidup kita. Macam-macam dosa yang kita buat. Salim Allah, Salim Muhammad. Maka apa yang kita buat? Bersedekah. Banyakkan bersedekah. Banyak bersedekah akan menghapuskan dosa dan kesalahan yang telah kita lakukan. Nabi kena taubat juga lah. Selain daripada kita taubat, kita banyak bersedekah. Nabi SAW sebut, As-sadaqatu Tutfi'ul khati'ata kama Tutfi'ul ma'unar Sedekah itu akan memadamkan dosa-dosa sebagaimana air memadam api. Sedekahlah tuan-tuan, Allahumma salli ala, ala si Muhammad, hadis riwayat Imam at tirmizi Dah tahu dosa banyak, lagi dosa banyak, lagi kena banyak sedekah. Yang keduanya tuan-tuan, Allahumma salli ala, ala si Muhammad, Allah menyebutkan tentang sedekah. Sedekah akan dikurniakan ganjaran pahala. Salli ala, ala si Muhammad, Nabi SAW, Allah menyebutkan dalam surah An-Nisa ayat ke-114. Allah menyebutkan, A'udzubillahimina syaitanirrajim. La khaira fi kathir min najwahum illa man amara bi aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika batigha amradatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima Allah sebut tidak ada kebaikan pada kebanyakan bisikan-bisikan mereka kecuali dari bisikan-bisikan orang yang menyuruh yakni manusia untuk bersedekah atau berbuat kebaikan atau mengadakan perdamaian di antara manusia Dan barang siapa yang berbuat demikian Kerana mencari keredaan Allah Maka kami akan memberinya pahala yang besar Carilah pahala Salih Allah S.W.T Nak masuk syurga Allah Nak kena ada pahala Nak bagi jadi banyak pahala Sedekahlah Tuan-Tuan Subhanallah Salih Allah S.W.T Allahumma salih Allah S.W.T Yang ketiga Tuan-Tuan bersedekah akan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Buktikan keimanan kita terhadap janji-janji Allah dan janji Nabi SAW dengan kita bersedekah. Tonton try tengok sekali. Allah Rabbi Sajid Makdan. kadang Allah nak bagi kita, Allah nak bagi pahala kat kita dengan sedekah ni tuan-tuan. Sampai Allah hantar mai ketuk pintu rumah kita orang yang nak mati Allah cerita dalam surah dalam al-Quran sallallahu alaihi wasallam dia minta tangguh kematian dia untuk dia bersedekah bukan benda yang lain dia tak minta nak bangun tahajud dia tak minta dia minta untuk sedekah Allahumma sallallahu alaihi wasallam kita Allah punya sayang dekat kita ni tuan-tuan sampai Allah hantar orang meketuk pintu rumah kita nak bagi kat kita peluang untuk kita bersedekah Tengah duk makan, saling ala si Muhammad. Tengah duk makan, saling ala si Muhammad. Mainlah daripada Joh ni makcik. Bawa tu, bawa kerepek-kerepek lah, bawa apa sebagainya. Dalam ramai-ramai orang dia main kan kita, tuan-tuan. Saling ala si Muhammad. Tuan-tuan, kalau ada orang main macam tu, tuan-tuan belilah kat dia. Beli. Sungguh. Tuan-tuan beli kat dia. Kalau waktu beli, dia kata apa? Makcik, tiga ni berapa? Tiga ni sepuluh ringgit. Bagi dekat dia lima belas ringgit. Niat lima ringgit tu untuk kita sedekah. Tuan-tuan tengok, ya Allah dia senyum. Mai makcik-makcik ni kadang-kadang bayar mak kita, tuan-tuan. Subhanallah, subhanallah. Dan kalau dia tak susah, dia tak buat sampai macam tu. Mai daripada kampung mana-mana tu. Salih semua amat. Allahu Rabbi, Doa kita tengok. Bagilah tuan-tuan. Bagilah. Dua puluh ringgit pun tak apa. Makcik, saya ambil ni sepuluh ringgit. Makcik, sepuluh ringgit ni makcik. Salih Allah, si Muhammad Ambil. Ataupun Kak, kita tak mau. Oh, tak, tak, apalah saya tak mau saya tak makan kerepek-kerepek ni pun semua ni. Nah, mak cik ambil ni 10 ringgit apa mak cik makan. Allah dia seronok tuan-tuan dia akan angkat tangan dia senyum tuan-tuan dia doa kat kita. Gembirakan hati orang dengan sedekah. Nanti lalu dekat tu sebab saya sebut. Tuan-tuan nak dapat tak doa-doa yang istimewa? Doa-doa orang istimewa kat kita. Antara doa istimewa ni tuan-tuan ialah orang tu tak kenal kita kita tak kenal dia. Kita kena minta orang doa dia tahu panggil kita memang panggil yang salih ala semat ghaflah jingga apa ya. Kan salih ala semat kan. Maka kadang-kadang orang doa pun dia tak ikhlas tak ikhlas. Tapi ada doa-doa ikhlas yang kita boleh dapat. Tahu tak macam mana tuan-tuan? Tuan-tuan pergi dekat R&R, tuan-tuan tengok ada orang duk cuci tandas tu. Tuan-tuan bagi kat -tuan, dia. Nah, dia minum kopi. Dia pergi isi minyak dan tengok ada orang di isi minyak tu yang duk cuci-cuci apa cermin tu. Tuan dah beritahu kat dia, nak ambil dua ringgit ni, abang minum kopi. Allah dia boleh angkat tangan, kita naik kereta lalu, tuan-tuan dalam hatinya, di mulutnya, keluar perkataan, Ya Allah gantilah, Ya Allah bagilah kehebatan, Ya Allah bagilah kebaikan kepada orang sedekah. Tuan-tuan, jangan lepaskan peluang-peluang untuk mendapat kehebatan-kehebatan ini dengan kita bersedekah. jangan lepaskan peluang-peluang untuk bersedekah sebab tuan-tuan kena ingat dalam kepala kita subhanallah salih semat Allah takkan hantar saja-saja melengkan Allah nak bagi kelebihan sedekah tu kat kita kena ingat macam tu tuan-tuan dan yakin balik pegang balik yang takkan rugi takkan sikit pun rugi orang yang sedekah takut apa Allah kata Allah ganti ustaz saya duk tengok akaun saya banyak tu kak ustaz tak tuan-tuan jangan nilai Resti yang Allah ganti itu semata-mata dengan duit. Sihat tubuh badan. Allah, tuan-tuan, nilai sebiji mata ni tuan-tuan banyak mana. Salam Allah semat. Saya kata tu, saya kayu-kayu basikal, kedugum jatuh. Jatuh, jatuh. jatuh putuh pula orat dekat lutut ni tuan-tuan. Semua Allah. kecil yang ni, kecil badan ni lagi. RM33,000 tuan-tuan buat operasi. Nilai, Allah bagi free je. Ni nafas kita tuan -tuan. Allah, Allah bagi free tuan-tuan. Sihat tubuh badan, Allah bagi dekat kita. Mungkin okay, nilai dia entah banyak mana. Kadang-kadang Allah bagi anak-anak yang soleh, anak-anak yang baik, yang bagi tenang dalam hidup kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar. mak saya nak pergi solat dulu. Allahu Rabbi, tak payah suruh solat. Itu ni'mat rezeki yang sangat istimewa. Yang mungkin terhasil disebabkan oleh sedekah-sedekah kita. Salih Allah SWT. Maka nilai gantian Allah tak semestinya dengan duit. Dan yang paling hebat sekali nilai dia tuan-tuan ialah ketenangan jiwa. Tenang jiwa. Tuan-tuan, ada dalam zaman Bani Israel ada seorang lelaki-lelaki yang ibadat 40 tahun duduk dalam tempat pengibadatan dia tak pernah keluar. Tak pernah jumpa dengan orang, tak pernah buat maksiat apa. Selain Allah SWT, 40 tahun. Satu hari, bila dia keluar daripada tempat pengibadatan dia, tiba-tiba dia berjumpa dengan seorang perempuan. Mungkin dah lama tak pernah tengok orang agaknya, tuan-tuan sekalian, Salih al takdir Allah, Salih Al-Sihmat, dia berzina dengan perempuan tersebut. Entah macam mana ini Tapi orang baik Orang tu buat ibadat banyak Dia susah hati Ya Allah pasal apa lah Aku di hujung usia aku Buat macam ni pula Sia-sia lah Aku buat ibadat apa semua Tuan-tuan Sehingga ke tahap dia resah gelisah tu Dalam keadaan dia resah gelisah tu Dia tak lalu nak makan lah Ada seorang lelaki-lelaki lalu Dia kata Tuan boleh tak tolong saya Saya ni lapar Tengok dekat dia ada dua keping roti Lalu Dengan susah hati tu Dia pun bagi makan Dia bagi dekat orang tu Dia tak, nak, dia tak nak makan lagi dah Tuan-tuan, subhanallah, dan membawa kepada kematian dia. Tuan boleh bayang dia buat ibadat 40 tahun, tak pernah berjumpa, tak pernah buat maksiat apa-apa tuan-tuan, di hujung usia dia, dia berzina. Dan dia, dia, meninggal. Bila dia pergi depan Allah, salih ada sumat, dia tengok-tengok dosa zina dia tu lebih berat daripada amalannya selama 40 tahun tu. Allah sia-sialah ya Allah pasal apalah hujung usia aku buat macam ni tuan-tuan. Dan Allah Musaaimat tiba-tiba ada satu amalan yang dia buat selepas daripada tu sebelum daripada kematian dia. Apa dia tuan-tuan? Sedekah. Lalu subhanallah Sayyidat dia ambil timbangan tersebut, dia ambil sedekah tersebut dan diletakkan di atas timbangan dan sedekah itu lebih berat daripada 40 tahun amalan yang dilakukan dan lebih berat daripada dosa zina yang dia lakukan yang menyebabkan dia akhirnya masuk syurga. Sebab sedekah hubungan sesama manusia. 40 tahun dia buat ibadat dia dengan Allah semata-mata. Tetapi dengan sedekah, Allah SWT, Allah SWT, Tuan-tuan, ada kaitan dengan manusia yang lain. Dengan sedekah orang tu buat ibadat, dia tumpang pahalanya. Dengan sedekah tersebut, mungkin dia dapat sehat. Dia pergi cari rezeki dia apa semua, cari nafkah untuk anak isteri dia. Dan kebaikan-kebaikan yang dia buat, kita tumpang pahalanya. Inilah jalan untuk kita mendapat manfaat-manfaat yang lebih banyak hanya dengan kita bersedekah. Sedekahlah tuan-tuan ya Allah, Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Antara kelebihan lain yang kita boleh dapat tuan-tuan dengan kita bersedekah ialah naungan Allah pada hari kiamat nanti. Waktu duduk di padang mahsyar semua orang duduk dalam kesusahan, matahari tegak atas kepala. Ada orang tenggelam dalam peluh kata Nabi sallallahu alaihi wasallam setakat kaki, setakat perut, ada yang sampai semua orang, tuan, tuan tenggelam dalam peluh tapi ada orang yang dapat naungan arash Allah nanti di yaumul qiyamah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa rajulun tasaddaqa akhfa hatta la ta'lama bishimaluhu ma tunfiqu yaminuhu seorang so, yang dia bersedekah dengan tangan kanannya Salih ala semat dan dia menyembunyikan sedekahnya sehingga tidak diketahui oleh tangan kirinya. Maka orang ni subhanallah orang yang akan mendapat naungan arash Allah nanti dia umur kiamat. Bukan setakat tu Tuan-tuan nak kaya dunia Nak kaya akhirat Kalau kaya saja umur pendek buat apa Duit banyak tapi umur pendek nak buat apa Nak panjang usia sedekah dalam sebuah hadis riwayat Imam At-Tabrani dikata bahawa Nabi SAW pernah menyebutkan sesungguhnya sedekahnya orang muslim itu dapat menambah umurnya dapat mencegah suul khatimah yakni kematian yang buruk dan Allah akan menghilangkan daripadanya sifat sombong, kefakiran, sifat bangga diri pada diri sendiri. Ada seorang pak cik dulu tuan-tuan dekat mana tahu dekat Perak. Dia meninggal bulan Ramadan. Waktu solat Isyak dekat masjid. Real lah tuan-tuan. Lalu ditanya pada isteri dia, apakah amalan yang dia buat sampai Allah Ya Allah kurniakan kematian yang sangat baik dekat dia orang Lepas mati pun orang bercerita cerita lagi tentang kehebatan dan kebaikan-kebaikan dia ni Tuan-tuan tahu apa dia buat? Dia ni orang pencin dia dah tak ada kerja lah. Tapi dia dapat duit pensyen je lah. Dia duduk di masjid. Dia duduk khidmat dekat dalam masjid. Tuan-tuan tahu tak apa yang dia buat? Masjid selalu hilang bil air. Bil api, bil air masjid tu selalu hilang. Tahu tuan -tuan, kenapa tuan-tuan? Dia pelan-pelan dia pergi ambil bil api, bil air tu dan dia bayar. Sayyidina Allah, Sayyidina Muhammad. Dia pergi bayar tuan-tuan, Sayyidina Muhammad. Siapa pun tak tahu. Sampai bila dia meninggal, barulah pihak masjid tahu dan perasan... Musalli ala si Muhammad bahawa dialah orang yang selalu pergi bayar bil air Musalli ala si Muhammad dan bil api tersebut Tuan-tuan, cari segala peluang untuk kita bersedekah Ambil apa saja ruang untuk kita bersedekah Dengan kita meyakini bahawa pasti Allah akan menggantikan sedekah kita Dengan kebaikan-kebaikan di dunia hingga ke akhirat Lalu subhanallah kita menjadi kaya, kaya harta, kaya jiwa kaya segala-galanya, kaya di dunia dan apatah lagi kaya nanti di akhirat. Tuan-tuan, rancangan ini dibawakan kepada tuan-tuan oleh ASNB dan ASNB sekarang ini membuka peluang kepada para pelabur untuk melabur sambil beramal. Jadi, wakafkan unit amanah tuan-tuan untuk dimanfaatkan dan dia akan menjadi manfaat yang berkekalan. Untuk maklumat lanjut, tuan-tuan boleh layari www.asnb.com.ny Jadi tuan-tuan sekian saja rancangan kita pada kali ini insya-Allah teruskan bersama al-kuliah pada masa-masa yang akan datang episod-episod yang akan datang insya-Allah mudah-mudahan akan menjadi manfaat kepada kita dunia hingga akhirat insya-Allah wallahu subhanahu wa ta'ala alam aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li walakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh